orang asli ni orang asal ke? Ha, so Zati dapatkan seorang lagi caller. Okay, so hari ni Zati bersama dengan Hai. Hai. Okay, so you okay tak hari ni? Ah, okay, tengah sini. Okay. So sekarang nak tanya lah, nak tanya dekat, nak panggil apa ni sekarang? Panggil Nadia. Nadia, okay. So, nak tanya lah, sebelum kita teruskan dengan soalan kita yang sepatutnya, nak tanya Nadia, Nadia tahu tak apa beza dengan, apa beza orang asli dengan orang asal? Saya tak pasti lah. Ya ke? Okay, so kita nak tahulah, Nadia pernah tak ada kawan orang asli sebelum ni? Pernah ada dekat sekolah-sekolah dulu lah. Oh, sekolah-sekolah dulu lah. Sekarang tak ada lah. Sekarang tak ada. Okay, so nak tanya, bila Nadia kawan dengan diorang kan, diorang gelarkan diri diorang orang asal ke orang asli ke dia panggilan lain? I think diorang panggil diorang orang Melayu je. Orang Melayu je? Orang Melayu je. Oh, okay, so diorang tak cakap eh, diorang ni orang asli ke orang asal ke, tak ada eh, diorang cakap diorang Melayu je? Tak ada. Okay, so nak tanya Nadia lah, Nadia setuju tak dengan cara orang-orang Malaysia ni menghandle orang asli dekat sini? Kalau tanya saya, my opinion tak kot. Kenapa? Sebab itu diorang punya, diorang ada cara diorang, kita pun ada cara kita. So kenapa kita nak nak sibuk macam apa-apa diorang? Aha, okay. So Nadia tak setujulah dengan cara diorang ni? Tak. Okay, so andai katalah kan, kalau one day Nadia diberi peluang untuk pergi melawat perkampungan orang asli, bukan nak buat kejamah tau, just nak pergi melawat. So Nadia nak pergi tak? Naklah. Boleh new experience. Oh, boleh experience dekat situ lah. Okay, so nak tanya jugalah Nadia, kalau lah macam Nadia sendiri ada pengalaman kawan dengan orang asli kan? So, macam mana? Nadia rasa okay ke kalau orang asli, penerimaan orang-orang ramai terhadap orang asli bila satu sekolah dengan kita ni? Nadia rasa okay? Kalau Tommy lah, okay je. Since tak ada benda-benda buruk yang berlaku, rasa je. Okay, so Nadia rasa kan patut ke kalau kita lenyapkan, sebab orang asli kan ada macam kepercayaan terhadap animisma. So Nadia rasa patut ke kalau kita lenyapkan budaya animisma tu so that diorang ni boleh masuk Islam? Tak, saya rasa masing-masing ada masing-masing ada cara masing-masing. So why bother? Why bother? You all Zazwan Ali sangat. Okay, so kiranya macam tak patut lah. Dia biarkan je diorang dengan kepercayaan diorang lah. Yeah. Okay, so thank you Nadia sebab share dengan kita. Sebenarnya kan, okay, macam tadi Zati dah dapatkan dua orang caller. Satu daripada lelaki dan satu lagi daripada perempuan. Okay, dan apa yang Zati boleh cakapkan dekat sini is, firstly Zati nak bagi tahu yang orang asli ni adalah orang asal. So, dua-dua pun sama. Okay, cuma beza dia, orang asal ni digunakan sebab dia menetap dulu kat sini berbanding dengan orang asli. Ada beberapa perkara yang terjadi, lepas tu ditukar kepada orang asli. Tapi still, orang asli ni masih lagi dipanggil sebagai orang asal ataupun orang bukit. Ada setengah yang memanggil orang bukit lah kan, okay? Dan apa yang Zati boleh conclude-kan kat sini melalui kita punya caller-caller kita, ada seorang tu tak tahu pun sebenarnya orang asli dengan orang asal ni. Okay, dia tak tahu pun sama ke tak sama ke. Dan ada setengah, ada satu lagi ni yang lelaki tu, dia kata dia dah bagi tahu dah jawapan yang orang asli ni adalah orang asal. Lepas tu dia tak tahu beza macam orang asli ni orang asal yang duduk kat negara ni dulu, dan orang asal ni tak tahulah apa benda macam tu. Okay, tapi sebenarnya kira macam dia tahu jugalah kan. Dan nanti ada tanya dia, kalau lah diorang ni satu sekolah dengan orang asli ni ataupun orang asal ni, kalau diorang satu sekolah dengan orang asal ni, diorang boleh terima ke? Dan dua-dua pun boleh terima. Okey, itu satu. Dan ada satu soalan penting yang Zati sendiri nak tahu daripada jawapan diorang is, patut ke kalau kita lenyapkan budaya animism diorang tu? Sebab animism, yang tak tahu, bagi yang tak tahu, animism ni is kepercayaan kepada benda-benda yang ada dekat sekeliling. Macam pokok, macam ayam, macam tu lah kepercayaan kepada benda macam tu. Okey, patut ke kita lenyapkan budaya animism dekat di kalangan orang asal ni dan menyuruh ataupun kita lenyapkan supaya mereka masuk Islam?
Okay, dan dua-dua berpendapat, dua-dua bercakap macam tak patut sebenarnya. Diorang tak setuju sebab masing-masing ada kepercayaan masing-masing. Okay, so diorang boleh pilih untuk teruskan dengan budaya diorang dan diorang boleh pilih untuk masuk Islam. Okay, it's up to them. Kita tak ada hak pun nak paksa diorang. Okay, dan yang tu Zati setuju. Dan sekarang ni, yang Zati, apa orang kata macam Zati teringin sangat nak buat is, Zati ada satu soalan yang Zati tanya daripada mereka. Kalaulah ada peluang untuk melawat mereka perkampungan orang asal ni, diorang nak pergi tak? And diorang kata nak pergi. Okay, dan Zati pun nak pergi tapi bukan untuk buat kerja-kerja kebajikan. Contohnya macam sekarang ni, kalau korang perasan ataupun kalau korang nampak macam dekat sekolah-sekolah ke even dekat kampus-kampus ni, kalau pergi melawat dekat perkampungan orang asli, mesti akan buat kerja kebajikan. Zati tak nak buat benda macam tu. Zati just macam nak datang, nak melawat, nak tanya tu, tanya ni, nak kenal lagi. Bukan nak bersihkan ni ke, bukan nak suruh macam bagi ceramah Islam ke dekat orang. Tak. Okay, just nak pergi, melawat, tengok, dah habis. Balik. Macam tu, okay?